Mungkin disebabkan saya dah pernah duduk hutan, jadi saya sangat suka kepada aura hutan. Antara pokok palm ya yang menarik dekat hutan ialah antaranya ialah pokok ni. Pokok ni dia berbatang lurus dan dia ada mengeluarkan buah. Pokok ni Allah menjadikan kelebihan padanya, pacat ke di dalamnya ialah akarnya tu. Akarnya tu dia sangat kuat untuk menahan tebing. Dan ada satu lagi palm iaitu pokok bertam yang saya jadi hiasan di rumah saya. Nanti saya tunjukkan ya.